Ikim FM inspirasi utama anda. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran menerusi segmen Rayan Tayan Kasih. Episod sembilan yeah. 9 dah kan. Betul. Uh, sudah tak sedar, sedar je. Sudah tak sedar. Dan Alhamdulillah hari ini kita bersama dengan dua orang tetamu. Sebelum ini pernah sampai juga. Tapi Masya Allah hari ini kita nak menimba ilmu lagi. Bersama dengan dua orang tetamu kita ada yang berbahagia. Profesor Madia Dr. Khalif uh, Muammar A. Haris. Yang merupakan uh, Profesor dari Arzak S. -S, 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 -S UI. UTM. Yeah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uh, selain daripada itu kita juga ada orang kuat ni. Orang Kuwait uh. kuat daripada QSR. Kita saudara Encik Rizwan Osman, Ketua Pegawai Jenama QSR Brands Malaysia Holding Berhad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih banyaklah. Tak jemu-jemu bersama dengan kami di KMFM Dan hari ini kita nak fokus kan uh, mوسin tentang tanggungjawab sektor korporat terhadap pendidikan hmm. negara. Ya, yeah, betul. Jadi bercakap tentang ialah dalam apa dalam industri korporat ni dan juga uh, institusi pendidikan ada hubung kait kan. Sudah tentunya ada hubung kaitnya. Jadi mungkin uh, kita mulakan dengan Cik Rizwan dulu. Boleh ke terangkan kepada kami macam mana masa depan institusi pendidikan negara dan kaitannya dengan uh, dunia korporat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar dan penonton Ya, soalan itu amat uh, uh, bagus ya. So, uh, masa depan institusi pendidikan negara bergantung kepada sejauh mana ia mampu berkembang sejajar dengan keperluan semasa serta manfaat kerjasama dengan sektor korporat. Hmm. Dengan perkembangan teknologi, globalisasi dan perubahan industri, institusi pendidikan perlu berinovasi. Untuk melahirkan tenaga kerja yang bukan sahaja berpengetahuan tetapi juga berdaya saing serta relevan dengan kehendak pasaran. Inisiatif seperti yang dilakukan oleh QSR Brands bukan sahaja menyokong pembangunan akademik tetapi juga memainkan peranan dalam memastikan pendidikan negara terus relevan dalam landscape global. Melalui kolaborasi yang lebih erat antara institusi pendidikan dan dunia korporat, ekosistem pendidikan Malaysia dapat diperkukuhkan dan diperkaya dengan kepelbagaian perspektif serta inovasi baru. Ya. Dan daripada hari ini juga kita bawakan uh, Profesor Dr. Khalif kan untuk berkongsi uh, pelbagai cerita semestinya lah berkaitan dengan topik pada hari ini. Uh, jadi mungkin uh, Prof. Dr. Khalif boleh uh, ceritakan kepada kami macam mana perjalanannya pembentukan RZS atau nama panjangnya Raja Zari Sofia Center for Advanced Studies on Islam, Science and Civilization. Yeah. Baik Masih, saudara Mohsin. Uh, saya nak ceritakan uh, pentingnya uh, sektor korporat ya, hmm. dalam sebuah pembangunan sebuah institusi pendidikan negara kita. Hmm. Uh, saya nak hubung kaitkan di antara Jacob, uh, QSR Jacob dan Tan Sri Ali Hashim kalau kita ingat dulu oh, uh, yeah. perjuangan beliau untuk memartabatkan institusi uh, wakaf ya. Bagaimana beliau membangunkan, contohnya Wakaf Anur An ya, oh. melalui, oh. melalui oh. Wakaf Korporat melalui IJKOK dan juga sumbangan QSR sudah tentu amat rapat di situ. Hmm. Jadi oleh sebab itu uh, penting untuk kita melihat kepada sejarah uh, bagaimana institusi pendidikan kita ini banyak bergantung dengan uh, institusi Wakaf sebenarnya mm -hmm. uh, di dalam Tamadun Islam Yunus uh, tertua di dunia ditubuhkan oleh seorang wanita hartawan bernama Fatimah Al-Fihri. -Al okay. uh, Al-Qairaw uh, itu Universiti Al-Qairawan tu di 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 Maroko eh saya pernah pergi ke sana dan saya saksikan dia memang universiti tertua di dunia dengan perpustakaan dengan dengan masjidnya dibangunkan oleh wanita sebagai orang wanita hartawan dia mewarisi harta ayahnya peniaga yang berjaya dan kemudian itu institusi yang sampai sekarang masih bertahan saya nak kaitkan di sini dengan Harvard yang ada sekarang di barat ya dia ada 52 bilion Bukan million, eh? billion harta uh, endowment uh, hasil sumbangan pelbagai pihak. Wow. Uh, Soas dia ada 500 million. Uh, malangnya instansi kita tidak ada, uh, tak, boleh uh, tak, tak, tak boleh survive. Kalau tak ada suntikan dana kerajaan tak boleh survive. Yeah. Uh, itu saya fikir uh, satu satu kelemahan yang perlu kita atasi dan hmm. dengan itu apa yang diusahakan oleh Tan Sri Ali Hashim, Jacob dan QSR ini telah telah sejak tahun 2018 telah bekerjasama dengan Kesis memberikan sejumlah apa sumbangan dengan itu kita boleh me, me, melaksanakan pelbagai aktiviti penerbitan dan aktiviti anemia yang banyak selama dah sekarang ni dah ada 6 6 tahun lebih kurang begitu jadi oleh sebab itu uh, perkara ini perlu kita pertingkatkan. Mm. Uh, jadi kita lihat kan pada nama RZS Kesis, iaitu mm. RZS menunjuk kepada Tunku Raja Zarif Sofia. Yeah. Uh, dan bagaimana Raja Permaisuri Agong Tunku Raja Zarif Sofia uh, ataupun uh, sebagai penaung Kesis ni mm. menyokong uh, dalam usaha yeah. ini. Ya yeah, Duli Yang Maha Mulia uh, uh, Raja Zarif Sofia sekarang ni Permaisuri Agong. Uh, beliau amat prihatin dengan Kesis sejak ditubuhkannya Kesis tahun 2011 ya, dan uh, beliau memahami kepentingan institusi pendidikan tinggi ini, yeah. khususnya Kesis kerana uh, Kesis mem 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 mempunyai peranan yang besar dalam memberi pencerahan bukan saja di dalam negara, bahkan di luar negara. Mm -hmm. Jadi nama Kesis, alhamdulillah, uh, dengan uh, nama besar seperti Profesor Syekh Muhammad Nakeebalatas. Uh, pemikiran beliau, gagasan beliau itu kita kita tawarkan kepada masyarakat, kepada uh, masyarakat antarabangsa juga, uh -huh. dan dia mendapat sambutan yang besar. Jadi gagasan yang besar, idea yang besar, mendapat sambutan yang besar, dan uh, uh, intelektual yang kita miliki juga mendapat sambutan. Jadi sebab itu uh, tuanku amat amat melihat potensi yang besar itu. Sebab itu sokongan korporat itu alhamdulillah uh, dengan naungan itu dapat kita perolehi khususnya daripada QSR. Masya-Allah. Jadi uh, kita nak tanya juga soalan kepada Encik Rizwan uh, bila kita lihat uh, tadi sebelum tadi Dr. Uh, Dr. Khalif uh, telah menceritakan bagaimana institusi pendidikan itu sendiri tapi uh -huh. macam mana pula dari segi QSR Brands and M Holdings Berhad uh, menyokong uh, usaha RZSKC dan uh, mungkin ada sumbangan-sumbangan yang telah disalurkan boleh kita kongsikan di sini? Ya. Yeah. So again uh... Kerjasama atau kolaborasi QSR Brands adalah untuk menyokong RZ cases. Yeah? Uh, UTM bagi mempukuhkan pertumbuhan intelektual dan pemahaman budaya dalam kalangan rakyat Malaysia serta mempromosikan penyelidikan ilmiah, hmm. ilmu Islam dan integrasi agama dengan sains dan teknologi di dunia moden. Maksudnya untuk pendidikan lah kiranya. Betul, untuk ya. Pendidikan. Dan sumbangan yang telah disalurkan oleh Kewasar Brands adalah berjumlah RM2 juta oh, ya, untuk pengembangan penyelidikan akademik, pembangunan ilmiah dan penerbitan yang memberi tumpuan kepada pemberdayaan komuniti secara pendidikan pandangan dunia Islam. Untuk hmm. setahun lah kiranya ataupun... Betul. Um, uh, ini um, ada dalam tempohnya, ada yang ini adalah untuk dua tahun. Oh, dua tahun. tahun dua tahun, tahun. ya. Yeah. So, uh, pada ta awal tahun ini, uh, 26 Januari 2025, uh -huh. telah memperkukuhkan dan mendalami ya, our collaboration yang sedia ada ini dengan upacara penyerahan cek oleh Ketua Pegawai Eksekutif dan Pengarah Urusan QSR Brand, Mr. Nashal Khanna, uh -huh. bersempena per perasmian persidangan di Raja mengenai Islam dan kemanusiaan di Universiti Teknologi Malaysia yang disempurnakan oleh Raja Pemangsa Suri Agong, Raja Zari Sofia yang juga merupakan penaung diraja Arzat Tes Kasis. Hmm, kat situlah di mana QSR berperanan kan. Betul. Kita akan kita akan lebih banyak lagi selepas ini. Yeah. Anda jangan -mana, ke mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di Kim FM Inspirasi. Ikim FM, Sisi Hati dan Al Mohsin kembali lagi bersama dengan anda dalam segmen Rantan Kasih episod 9 dengan topik tanggungjawab sektor korporat terhadap pendidikan negara dan kita bawakan kepada anda Encik Rizwan Uthman merupakan Ketua pegawai jenama QSR Brands M Holdings Berhad dan Profesor Madya Dr. Khalif Muammar A Haris daripada RZS Kasih's UTM hmm, tapi Sebelum kita berhenti rehat, kita cerita bagaimana sebenarnya QSR hmm. uh, berperanan dalam kata orang tu nak membantu dari sudut uh, pendidikan di Banyak rupanya, 2 juta untuk 2 tahun Masya-Allah. Terima kasih banyak Cik Ruzain baru kami tahu. Okay. Mungkin juga prof kalau kita boleh kongsikan juga kalau tahu kalau kita lihat sejak tahun 2018 uh -huh. QSR Brands ini sendiri, sendiri sebagai anak syarikat Johor Corp telah menjadi antara penyumbang utama kepada KESIS. Jadi yeah. macam mana sebenarnya kerjasama ini memanfaatkan pendidikan tinggi dan juga masyarakat sebenarnya prof? Ya, yeah. uh, sebagaimana ramai telah ketahui uh, di KESIS kita telah tubuhkan uh, Uh, Syed Muhammad Naqib Al-Atas, Chair of uh, Islamic Thought yeah. Distinguished Chair of Islamic Thought Jadi, uh, bersempena dengan nama besar yang kita ada ni Beliau merupakan Profesor uh, Diraja Terpuji yeah, Yang baru sahaja dianugerahkan uh, oleh uh, uh, Yang diputus agung yeah. Jadi, oleh kerana itu uh, kita telah pun sejak tahun 2018 tu menumbuhkan kursi ini dan penyandang pertamanya adalah profesor dr Wan Muhammad Wan Daud. Dan baru saja uh, tahun ini awal tahun ini kita melantik uh, penyandang yang kedua. Maknanya tempoh uh, yang pertama sudah tamat, kita ada uh, uh, penyandang yang kedua namanya profesor dr Apaslan Acigen uh, dari Turki. Uh -huh. Juga murid uh, profesor Said Muhammad Akib Alatas uh, kawan dan murid beliau. Dan kita nampak di situ pengaruh gagasan beliau tu sampai ke Turki yeah. orang Turki dan bukan saja di Turki bahkan di seluruh dunia gagasan beliau itu diterima dengan lapang oleh orang Islam. Jadi kerana itu kursi ini penting dan kursi ini tidak dapat ditubuhkan tanpa berjalan tanpa sumbangan yang diberikan oleh Kusar itu tahun sejak tahun 2018. Jadi alhamdulillah uh, selain daripada aktiviti ilmiah uh, Saturday night lecture series yang mm -hmm. kita telah lakukan ratusan jumlahnya uh, setiap dua uh, setiap sebulan kadang dua bulan uh, sekali ya yeah. Uh, kita laksanakan itu dan dapat sambutan yang luar biasa ramai orang datang uh, malam Sabtu malam tu mm -hmm. biasa orang pergi uh, bercuti. tempat uh, bercuti Hai. berhibur kan mm. dia pergi mereka datang ke Dewan Azman Hashim UTM Kuala Lumpur mm -hmm. untuk menyaksikan bagaimana seorang sarjana uh, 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 menerangkan uh, gagasan-gagasan penting yang memberi manfaat kepada umat Islam, mencerahkan persoalan-persoalan besar yang dihadapi oleh umat Islam. Hmm. Dan sambutan luar biasa, kadang-kadang hmm. uh, sampai 500 orang datang oh. uh, satu dewan itu oh. penuh. Ya. Hmm. Jadi oleh kerana itu uh, uh, aktiviti dan kerjasama yang kita jalin antara institusi pendidikan dengan uh, sektor korporat khususnya ikhsar ini amat penting dan kita amat alu-alukan eh, sumbangan yang berterusan dan uh, yang bertambah uh, itu dalam bentuk khususnya wakaf kerana kita mau memikirkan masa depan kita tidak mau berfikir uh, setiap tahun itu kita uh, macam mana kita nak dapatkan kembangan. Oh. tapi kita fikirkan macam mana contohnya kita boleh bertahan untuk 100 tahun yeah. uh, sebab itu uh, wakaf tu penting kita bangunkan dan saya alu-alukan sektor Kofrat ini untuk memikir bagaimana hubungan erat tu dapat terus dijalin ya yeah. itu hmm, okey tahu juga lah cik macam cik, cik Rizwan sendiri kan mm -hmm. sebab kita tengok ni uh, QSR bukanlah pendidikan sangat mm -hmm. tapi kenapa boleh nak menyumbang ke arah pendidikan mm -hmm. dan bagaimana nak uh, QR uh, QSR brand sendiri melihat mm -hmm. jalinan kerjasama ni suatu perkara yang penting untuk mm -hmm. semua masyarakat tahu dan juga Betul. ambil part of it. Ya, yeah, soalan yang amat uh, bagus ya. So uh, pendidikan ni adalah sesuatu yang amat-amat uh, penting dalam sesebuah negara. Ya. Yeah. Ya, yeah, ia adalah nation building ya Betul. untuk uh, para pemudi mm -hmm. dan juga untuk memberi uh, seperti yang kita buat that sciences or that development of islamic sciences ya yeah, hmm. on the uh, on the spectacular research dua dua mata lah ni kira betul ni. betul ha. ya sebab itu uh, uh, syarikat Kiosar Brand ya yeah, uh, walaupun cabaran luaran ya yeah, uh, di uh, yang ada yang kita hadapi kita masih uh, masih uh, determined untuk memberi kerjasama ini dengan lebih mendalam ya yeah, memberi uh, sumbangan ini kepada kasi untuk Me, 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 untuk continuekan this uh, research okay, on this uh, two, two cases. So, uh, kerjasama ini ya eh, amat penting dan pengkongsian ilmu antara ahli akademik dan sarjana serta dalam pembinaan negara melalui dialog pendidikan berimpak tinggi ya. Eh. Uh -huh. uh, ia mencerminkan komitmen yang kukuh ya yeah, untuk memupuk pertumbuhan intelektual dan pemahaman budaya dalam kalangan rakyat Malaysia dan juga sisi kami terhadap kecemerlangan akademik pelajar Sejajar dengan usaha berimpak tinggi oleh oleh RZS Kesis yang menimbaatkan penyelidikan ilmiah promosi ilmu Islam dan penurunan bagaimana agama dan dapat diintegrasikan dengan sains dan teknologi di dunia moden. Ya. Yeah. Seperti tadi kita lihat Prof. Dr. Khalif dah ceritakan tentang di mana pentingnya dana dalam membantu usaha pengembangan ilmu dan sebagainya. Jadi, selain daripada itu, mungkin Prof. Dr. Khalif boleh ceritakan apa lagi yang boleh dilakukan oleh pihak korporat untuk lebih memperkasakan lagi institusi pendidikan negara, terutamanya di Malaysia. Lah. Ya. Yeah. Uh... QSR dengan sumbangan itu merupakan satu contoh dan satu permulaan yang sangat-sangat baik yang perlu dicontohi oleh semua pihak. Yeah. Jadi sudah tentu masing-masing uh, uh, syarikat yang besar itu mempunyai tanggungjawab sosial dan antaranya adalah kepada institusi pendidikan. Uh, tetapi kemudian uh, kita juga masyarakat juga tak boleh hanya me me memberi harapan atau uh, bergantung kepada uh, uh, sektor korporat. Maknanya kita perlu memberi uh, mempunyai satu kesedaran bahawa sifat memberi dan membangun itu penting. Ya. Uh, sebab ramai termasuk sektor korporat, individu masyarakat dia hanya mahu menerima atau mengambil. Ya dan uh, bila kita terlalu banyak mengambil ni kita akan merosakkan alam sekitar kita Betul. akan merosakkan uh, negara masyarakat tapi kita pe perlu mem mempunyai semangat memberi hmm. lebih banyak memberi jadi semua pihak termasuk sektor korporat individu masyarakat semua perlu ada semangat untuk memberi sebagai uh, begitu juga ilmuwan ya. kadang-kadang ilmuwan pun berkira uh, masih semua nak berkira kan yeah. apa pulangan yang mereka akan That dapat, dapat. Uh, Tapi uh, kalau semua mempunyai semangat memberi ya maka insyaallah faedah itu kita boleh uh, nikmati bersama bahkan bukan saja manusia tapi alam dan uh, negara dan masyarakat semua akan dapat uh, itu kebaikan uh, apa uh, kesejahteraan dan kebahagiaan insyaallah itu yang saya saya fikir uh, semangat yang ditunjukkan oleh uh, tuanku sendiri uh, dulu yang Mulia Raja Zari Sofia uh, dengan naungan beliau terhadap Arzakis dan juga uh, semangat yang dicontohkan oleh QSR uh -huh. uh, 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 pengurusan tertinggi QSR memberi komitmen yang cukup baik uh, uh -huh. Mr Nechar dan begitu juga uh, semua pihak saya fikir di, di dalam QSR dan juga Uh, saya alu-alukan apa-apa sumbangan dan bu mungkin bukan sahaja RZKasis tapi institusi-institusi pendidikan yang memberi komitmen yang tinggi kepada pencerdasan, pencerahan uh, untuk masa depan masyarakat kita, bukan sahaja orang Islam bahkan seluruh Uh, masyarakat yang mempunyai me, me, mendapatkan manfaat daripada sumbangan-sumbangan itu. Ya, yeah, maksudnya hmm. Yeah. kan QSR ni bukannya lah sekadar pembangunan modal insan dari sudut supply untuk kerja orang. Yeah. Yeah. Ya. Yeah. Tapi kita yeah. masih yang sama pendidikan juga. Maksudnya awal lagi daripada pekerjaan tu dah, mm. di, dah difikirkan untuk yeah. dibantu bersama. Betul -betul. Akhir sekali mungkin uh, Encik Rizwan ada kesimpulan ataupun harapan untuk dikongsikan. Ya. Yeah. So uh, harapan uh, company uh, kami ya uh, mm -hmm. uh, InsyaAllah kita akan juga continue ya, untuk memberi penyumbang, uh, sumbangan seperti ini mm. kepada UTM untuk uh, purpose of uh, research on the Islamic and Economic Civilization. So juga kami haraplah uh, juga korporat-korporat di luar sana juga akan memberi sumbangan ya, seperti uh, Prof bercakap uh, ya, di awal tadi ya. Mm. berapa banyak dana yang seperti Harvard mm. yang dia dapat ya, mm. untuk... Uh, education is the key part because this dana akan memenolong usaha-usaha pendidikan dan dan untuk do that research for the benefit of the society khususnya di Malaysia insyaallah insyaallah mudah-mudahan. dan profesor madya dr khalif mungkin ada harapan-harapan ya aktiviti yang penting sebenarnya sebagai institusi pendidikan adalah penyelidikan sudah tentu tapi kemudiannya hasil penyelidikan itu perlu dibukukan, di, di, dicetak dan disebarluaskan, diterbitkan dan kemudiannya juga diwacanakan. Maknanya masyarakat diwacanakan. perlu dapat merasa uh, dan ini. Perlulah percuma. Mm -hmm. eh, tak bolehlah kita kenakan Maksudnya seminar-seminar kadang mahal kan yeah. uh, untuk masyarakat mendapatkan manfaat daripada wacana-wacana itu. Tapi kita buat percuma. Uh, sebab itulah dengan dana itu penting. Yeah. Sebab, uh, semua pihak dapat mengambil manfaat perlu percuma tapi yeah. proses tu tak percuma. Jadi yeah. kita perlukan uh, apa korporat-korporat seperti yeah. USRD lah yang yeah. membantu untuk yeah. menjadikannya percuma tapi yeah. semua orang boleh dapat akses. Ya. Yeah. Insya-Allah mudah-mudahan semoga usaha ini dipermudahkan. Dan terima kasih yeah. kepada uh, Encik Rizwan Osman, Ketua Pegawai Eksekutif QSR Brands M Holdings Berhad dan Profesor Madya Dr Khalif Muammar A Haris daripada RZS Kasis UTM. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Baik, selepas ini kita bersama dengan Syafiq Saleh di Inspirasi Ilmu terus ke